Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni cikgu Sri nak kongsikan mikrofon yang dia beli di Shopee pada harga RM39. Ya, RM39. RM39. Sampai di Sabah ni daripada China Guangdong apa nama ni? China Guangdong Shenzhen. Okey, post lagi. Bagi digunting lah dulu kan. Okey. Kita unboxing, buka. Unboxing apa kita punya hadiah ni. Bukan hadiah lah. Apa kita beli ni. Okey, mula-mula kita buka. Okey, kita lihat dalam dia. Ada mikrofon. Ya, tengok. Arimic. Ya, Arimic. Kita buka kotak dia. Unboxing Arimic. Lapel mikrofon. Berapa meter ni? 12 meter ke? Lavalier lapel ada ni. DSLR boleh tak bantu sambung dengan kamera DSLR ni. DSLR. Lepas tu kita buka Bismillahirrahmanirrahim. Buka apa yang ada. Ui. Oh, beg dia pun cantik. Arimic. Beg cantik. Dalam tak ada kertas. Arimic. Unboxing Arimic. Dia kata apa ni? TRS connection. Apa tu? A new improved audio compatible with iOS, compatible with DSLR. Boleh guna untuk kamera ni. Ini kadok biasa pakai ni. Kadok yang recommend. Dia kata bunyi nyamuk boleh dengar ni. Jadi kita buka lah. Kita boleh rakam bunyi nyamuk tadi. Ui, banyak barang-barang dia. Dengar. Ui, apa ni? Ini. Oh, ni mungkin adapter. Ini apa ada bulu rambut ni? Rambut mana? Ui, ada rambut lagi. Banyak rambut. Ada rambut. Tengok rambut ni. Rambut. Terus sini. Ada rambut ke? Ni apa ni? Ini macam ni klip dia. Ada dua klip. Klip ada dua ni, tengok. Rambut. Ni klip. Ini apa pula ni? Wish. Batang ni. Ni mungkin dia punya connection ni. Ding. Ui, panjang ni. Buka sikit, buka. Ni dia. Woi, panjang woi. Panjang betul ni, 12 meter ni. Kita tengok. RM39. Biasa beli yang RM5, RM6 je. Ini try bunyi yang jauh sekali. Oh, macam mana guna ni ya? Ni dia punya tu. Ini apa pula ni? Kenapa ada dua? Dua Ada dua. Oh, memang dua. Ni tengok ada dua. Mungkin boleh buat serentak kan. Hello apa? Temu bual ke temu ramah boleh katnya. Seorang kat sini, orang kat kanan. Jadi ini bulu ni apa ni katnya? Wish. Canggih. Bulu halal kan bulu ni. Takut. Okey ni kan. Yalah pakai bulu ni. Kita pakai main ni je. Okay, kita testing lah. Kita testing dulu. Testing dulu. Kita buka ni buka habis. Nanti terbelit nanti kita ni. Panjang ni kita ukur sampai kat handphone ke tak? Kita ukur sampai kat handphone ke tidak ni. Tarik sikit perlahan-lahan. Tarik sikit. Tarik lagi sikit. And then kita ikat balik. Mana dia? Bawah ni kita ikat balik supaya tak serabut nanti. Susah nak gulung. Gulung balik. Kedek. Siap dah. Then pasang kat sini ya. Dua-dua ke satu ni? Pasang dua-dua lah kan? Ui, ketat. Oh, betul. Ui. Ketat. Tak apa. Okay, sekarang test lah. Kita test dekat sana kot Ada tak? Ada record tak? Start tak suara dia? Dia ke tidak Okay, kita pasang dekat sebelah sana lah ya. Pasang sebelah sini. Bisa pasang sebelah sini. Gegah sikit. Okey. Pasang apa macam testing.
Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini cubaan suara Arimik. Adakah dengar? Kalau bunyi ada dengar? Ada dengar? Ada dengar? Ada dengar? Testing. Bawah meja pula. Dalam ni ada macam test. Saya ada dengar bunyi tak? Tak. Kita test. Kalau clear tak? Hello. 2 darab 2, 4. 235 darab 5 ialah 1175. 1175. 9 darab 9, 81. Testing. Okey kan dengar ni? Tak tahu lah. Kita tengok. Okey, itulah dia. Sekian. Assalamualaikum. Unboxing. Mikrofon macam kardok punya. Okey, jangan lupa subscribe untuk tengok apa yang terbaru daripada cikgu ya. Okey, semoga majulah sukan untuk Malaysia, majulah YouTube untuk Malaysia. Baik.